بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم والى كافه الانبياء والمرسلين والى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبالخصوص الى روح الامام حجه الاسلام ابي حامد محمد بن محمد الغزالي التوسي والى روح الشيخ احمد فحمي زمزم البنجري الندوي المالكي والى ارواح مشايخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا ان الله يتغشاهم بالرحمه والمغفره ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما انك انت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah di petang hari ini. Mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat dan afiat. Kalaupun ada yang sakit di kalangan kita, semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan untuknya dan Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Baik ibu-ibu ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Di awal ni sebelum saya terlupa seperti mana saya dah maklumkan ada dekat uh, Facebook dekat dalam uh, saya punya page ni bahawa salah seorang uh, di kalangan keluarga IMSS kita lah uh, sekarang ni tengah ada di ICU iaitu Datin Sri Fazidah Abdul Rahman. Beliau ni adalah salah seorang yang daripada dulu lagi daripada awal-awal lagi tuan puan uh, selalu uh, sokong kita uh, saya punya program dakwah di Facebook ni selalu kiranya selalu bagi inilah di antara orang ada beberapa orang lagi ada yang Tan Sri pun ada tuan-puan. Tapi saya tak sebutlah. lah ini kebetulan beliau memerlukan doa kita sebetulnya. Datin Sri. dan ada ada yang lain-lain lagi. Ada yang lain-lain lagi. Tetapi Datin Sri ni beliau sekarang ni tengah ada di ICU. Jadi kita doakan sama-sama lah untuk beliau. Saya lah minta doa daripada semua. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kesembuhan untuk beliau yang pertama. Yang kedua ialah salah seorang pakcik. Uh, orang masjid, tuan Orang surau. Uh, memang apa orang kata dah tua-tua. Beliau dah tua, dah berumur. Tapi uh, kalau tak ada apa memang selalu pergi ke surau. Sekarang ni pun sakit. Nama beliau Haji Zainal. Haji Zainal Abidin bin Qasim. Uh, jiran saya lah. Jiran sebelah dalam Kedepan rumah, depan rumah seberang jalan, seberang taman, seberang taman permainan sahaja. Jadi beliau pun dekat ada dekat ICU Hospital Putrajaya Aa, tengah ditidurkan sekarang ni, perempuan akibat jatuhlah pendarahan, jadi ditidurkan. Kita doakan juga sama-sama untuk. Uh, Haji Zainal Abidin bin Kasim ni sama-sama kita doakan Semoga Allah permudahkan uh, segala urusan mereka berdua ni Allah bagi kesehatan kepada mereka Allah bagi kemudahan urusan rawatan mereka berdua ni Jadi pagi, uh, petang ni lah bukan pagi Petang ni sama-sama kita doakan dulu Sebelum kita sama-sama baca salawat tuan-puan Sama-sama kita doakan dulu Haa uh, dengan berkat bacaan surah Al-Fatihah mudah-mudahan doa-doa kita hajat-hajat kita diqabul diqabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisirri nabi wa ali nabi wa bisirri surah Al-Fatihah a'udzu billahi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal lazeena an'amta alaihim Ghairil al maghdubi alaihim Waladzallin Amin Baik Ibu-ibu ayah-ayah semua Alhamdulillah terima kasih bagi mereka yang mendoakan Dan membacakan surah Al-Fatihah Jadi Al-Fatihah itu bukan untuk orang yang dah meninggal dunia sahaja tuan-puan Al-Fatihah untuk kesembuhan Al-Fatihah untuk dikabulkan hajat Macam-macam ha, lah lagi Al-Fatihah ni Baik Pada zaman dahulu Pada zaman dahulu Cerita pula di awal ni tuan-tuan Tak masuk Tak masuk bacaan kitab Lagi tak apa Santai petang ni Pada zaman dahulu Ada salah seorang sahabat Nabi Salah seorang ulama sahabah Orang yang banyak meriwayatkan hadis daripada Nabi Iaitu Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri Abu Sa'id Al-Khudri ni perempuan dalam satu perjalanan dengan beberapa orang lah dalam satu rombongan, dalam satu perjalanan. Beliau ni senang nak cakap uh, kehabisan bekal lah kiranya. Uh, kehabisan bekal. Tengah perjalanan. Bukanlah habis langsung 100% tu tak. Cuma bekalan tu sikit lah. Air minum tinggal sikit. Makanan-makanan makan, makan, makanan tinggal sikit. Bila dalam perjalanan ni beliau terjumpa satu kampung Kan orang dulu <coughs> Dia kabilah-kabilah Kampung -kabilah ha, Satu kumpulan Jauh padang pasir luas tu Adalah satu perkampungan Jauh lagi jalan ada satu perkampungan Bila tengah kesusahan macam ni Sayyidina Abu Said Al-Khudri dengan beberapa orang sahabat yang lain Beliau Orang kata macam terkandas Aha, kan terkandas Bekalan dan nak habis ni Maka nak tumpanglah duduk di satu kampung ni kan Nak cari air Nak beli bekalan-bekalan Ternyata Penduduk kampung ni tuan puan tak mau uh, tak, tak nak bagi tumpangan tempat tinggal untuk mereka Tak nak bagi bekalan air untuk mereka Tak diterima di kampung tadi Wah, Masya Allah Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri -Al Dengan para sahabat yang lain bila keadaan macam tu, mereka pun keluar baliklah daripada kampung tu. Dah orang kampung tak terima mereka tumpang duduk. Kan? Tumpang duduk tu bukan menetap kat situ sekejap. Nak, nak cari air, sumber air, sumber makanan. Mungkin nak beli makanan. Tak terima. Macam mana kan? Tak diterima di kampung tadi nak keluar. Sebelum keluar daripada kampung tadi, ada salah seorang di antara penduduk kampung tu panggil. Tanya di antara kalian semua ini Adakah orang yang pandai Mengubat orang lain Maksudnya pandai apa Buat rawatan lah ha, Ada tobib ke Doktor ke ha, Macam lah. Yang pandai merawat Yang pandai merawat Sebab apa Ketua Kabilah Ketua kami ha, Ni kan Pemimpin kami dekat kampung ni Disengat apa Kala jengking tuan puan Kena bisa Bisa dia tu memang tengah demam teruk lah sekarang ni. Ha, ni ada tak di antara kalian ni yang boleh uh, buat, yang boleh merawat. Kan macam tu ada ke doktor ke, tabib ke, ada penawar of, untuk racun kala jengking ni ke. Sebab bahaya ni pemimpin kami. Kalau kalian boleh mengobati, ha, kalian akan dibagi tumpangan. Silakanlah duduk kat kampung ni. Ha, macam tu lah dia punya tawaran tuan-puan. Tiba-tiba Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri ni Beliau bukan pandai pun Buat rawatan Tak ada basic untuk jadi seorang doktor ke Tak tahu uh, Tumbuhan ni, tanaman ni ke Untuk dijadikan penawar Tak pandai, tak tahu langsung sebetulnya Tapi sebab dah terdesak Kan nak teruskan perjalanan Nak cari kampung Jauh ke sana tak tahu Cukup ke tak lagi bekal ni Beliau terus cakap Okey saya pandai <laughs> Dia kata tu saya pandai. Dibawalah rombongan ni dan Abu Sa'id Al-Khudri tadi perempuan ke rumah uh, ketua kampung yang sakit ni. Dibawa ke rumah ketua kampung yang sakit ni dia pun baca kan. Dia pun baca tapi baca tak adalah kuat. Kan dalam ruangan tu sahabat lain dekat luar. Sahabat lain dekat luar dia masuk dalam bilik ni dibaca-baca. Dia baca, dia baca, dibaca, dia dia baca dalam air, dia sapu, ke orang tu macam seorang perawat tuan puan kan tiba-tiba ha tiba, -tiba tuan puan bila dia dah habis baca tu tak lama lepas tu ketua kampung tadi sihat ha me oh, magic lah ajaib lah kan satu keajaiban yang luar biasa sihat akhirnya mereka dibagi tumpangan untuk tinggal Bahkan tuan-tuan dibagi makan dekat situ, dilayani, dihormati. Kenapa? Sebab Abu Sa'id Al-Khudri ni bagi rawatan kepada ketua kabilah mereka, ketua kampung mereka, sembuh subhanallah. Akhirnya dilayan dengan baik. Bahkan bila mereka nak teruskan perjalanan, dibagi lagi beberapa ekor kambing sebagai tanda terima kasih penduduk kampung ni kepada Abu Sa'id Al-Khudri kerana telah memberikan rawatan sehingga ketua kampung ni sehat tuan puan. Dibawa dibagi beberapa ekor kambing ni. Kan? Di tengah perjalanan sebagai apa? Sebagai hadiah, sebagai bayaran kepada apa? Karena Abu Sa'id Al-Khudri dah dah bagi rawatan kepada ketua mereka. Okeylah, kambing tu pun dibawa. Kan? Dibawa kambing tadi. Tapi Abu Sa'id Al-Khudri dengan perjalanan tak berani nak sembelih kambing ni. Ini benda ni halal ke tak? sebab ini kan hasil mengubat orang bayaran daripada mengubat orang tu saya takkan kacau takkan sembelih kambing ni takkan makan kambing ni takkan ambil kambing ni kata Abu Sa'id Al-Khudri sehingga saya bertanya dengan nabi ah sehingga saya bertanya dengan nabi sallallahu alaihi wasallam bila dah aa, sampai kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id Al-Khudri bertanya macam mana kambing ni kata nabi Sallallahu dan sahabat-sahabat Abu Sa'id Khudri pun tanya, engkau ni pandai yang merawat orang, kan? Engkau pandai merawat orang. Macam mana bila engkau pandai merawat ni sampai ke tu kampung tu sembuh kan? Di perjalanan ni sahabat-sahabat dia tanya, ah, kan? Adalah rahsia Abu Sa'id Al Khudri ni. Sampai jumpa Nabi, Nabi pun tanya, tanya juga Nabi. Kata Nabi, sebelum Nabi jawab soalan Abu Sa'id Al Khudri macam mana? Uh, hukum kambing ni boleh ambil ke tak? Boleh makan ke tak? Nabi pun tanya Engkau baca apa sebetulnya? <laughs> Engkau pandai merawat ke? Kata Abu Sa'id Khazri Tak adalah, Rasulullah Tak pandai pun Saya cuma Bila bila jumpa ketua kampung yang tengah sakit tadi Saya baca uh, Saya ruqyah Hanya dengan satu sahaja Saya baca surah Al-Fatihah Kata dia Saya baca surah Al-Fatihah -Al Itu je dia punya bacaan tu, buat Sembuh penyakit tadi Ha, dibacakan surah al-Fatihah bukan uh, bukan ada apa-apa bacaan jampi-jampi yang lain hanya al-Fatihah saja. Oh kata Nabi al-Fatihah al surah al Fatihah itu lima quri'alah untuk apa dia dibaca? Ha, surah al-Fatihah itu untuk apa dia di dibaca? Jadi kita nak baca untuk kabul hajat, surah al-Fatihah dibaca untuk kesembuhan penyakit, surah al-Fatihah dibaca untuk ni, untuk tu apalah niat ni kan? Lima quri'alah apa yang kita niatkan? baca surah Al Fatihah mohon ha hajat mudah-mudahan terkabul doa mudah-mudahan terkabul orang yang sakit di kalangan kita kita doakan tadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kesembuhan untuk mereka ha tolong sebab tu ulama-ulama mereka suka dengan surah Al Fatihah bila ada apa-apa al-Fatihah ha, al-Fatihah sebab apa nak ha? untuk dikabulkan hajat oleh Allah Subhanahu wa taala nabi pesan wahai Abu Said kalau ada lebih kambing tu bagi kat saya satu artinya apa kambing tadi halal ha, halal orang ambil apa? Ambil bayaran daru syifa ni buat ruqyah ambil bayaran boleh ke? Boleh, halal. Ha, bayaran orang bagi tadi boleh ke diambil? Boleh, tak ada masalah. Halal. Bahkan Nabi SAW pesan, Abu Said kalau ada lebih kambing tu bagi kat saya, saya nak juga. Subhanallah. Baik, ibu-ibu ayah-ayah semua, sedikitlah pendahuluan untuk apa tadi kisah Kenapa Ustaz bacakan surah Al-Fatihah bukan untuk orang mati ke surah Al-Fatihah ni Ustaz? Tak tuan puan. Untuk orang hidup supaya dikabulkan hajat, supaya disembuhkan penyakit. Aa, kita nak ruqyah orang, tak tahu nak baca apa? Bacalah surah Al-Fatihah, kan? Tiba-tiba, engkau ni saya tengok, dia kata, selalu ikut kelas pengajian. Orang surau, orang masjid ni, elok ni. Tolong bagi, aa, tolong bacakan doa dekat air ni untuk saya. Ataupun untuk anak saya. Kan? Nak baca apa ni, Ustaz? Jangan tinggal baca surah Al-Fatihah, Tuan Puan nak baca salawat ke apa-apa lagi yang lain, bacalah. Tapi surah Al-Fatihah jangan tinggal. Baik, ibu-ibu ayah.